Igor ke? Nyanyi ke? Kau Ipali, Ma'ai Allah. Kau jauh duduk, Gila-gila-gila. Kau ikut Ipali. Okey, buat siapa lah? Kenal ke tak ni kita nama pakcik nama ke apa? Tak. Oh, Allah. Adik nama apa? Melo. Meyali, meyali, meyali. Habis tu tu akan jadi itel tak Melo ambil 20 ya. Oh ya ada. Ha boleh pergi beli. Pergi beli. Ha. Ada lu. Oh ya amo, amo, amo. Amo apa? Amo. Melo. Mama. Melo. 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 Okey, kita dengar lagu Add Up ya. Ah, okey. Buat mula. Oh, jom, jom. Lama sekali aku hidale. Kade to api. Mariah Malik hari ni. Hari ni Mariah Malik.